Hari ini kami diraikan untuk majlis reception. Alhamdulillah Farah dan pasangan. So, thank you so much kepada Padang Sun Wheels dan juga tim di belakang Padang Sun Wheels, insyaAllah. So, alhamdulillah sebab I have been through a lot kan sebelum ni. So, kawan-kawan yang hari ini yang Farah invite pun, kawan-kawan yang sentiasa ada menyokong Farah, support, sentiasa bagi kata-kata semangat. So, who I am today adalah hasil daripada sokongan kawan-kawan. So, hari ini rasa sebab dan rasa sangat happy at the same time. So, belajar untuk adapt balik, biasakan diri dengan gelaran isteri. Farah pun tak berani nak ulas sangat berkenaan perkahwinan baru ini. Dan sebenarnya tak nak buat besar-besar pun, tapi kawan-kawan alhamdulillah nak meraikan. So harapnya dengan kehadiran kawan-kawan, sokongan, doa semua dapat bagi barakah kepada perkahwinan kali ini. Dan harapnya berkekalan lah, insyaAllah. Sekarang nak pergi mana-mana kena minta izin kan, dan bila ada apa-apa, so kita ada orang yang kita boleh minta pandangan, minta nasihat, adapting lah. Okay, cahaya mata, kami doakan Allah bagi pada masa yang terbaik.